Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua pelajar. Baiklah, Cikgu harap semua pelajar bersedia dengan buku MyVisa masing-masing. Buku B, muka surat 1. Baiklah, hari ini kita akan belajar bentuk kata. Cikgu akan jelaskan, bentuk kata ini ada 4. Yang pertama kata tunggal, kedua kata mazmuk, ketiga kata terbitan, dan yang keempat kata ganda. Jadi keempat-empat ini kita akan belajar ya. Apa itu kata tunggal? Kata tunggal itu perkataan yang tidak menerima sebarang imbuhan atau tidak mengalami proses pemazmukan atau penggandaan. Yang dia tiada imbuhan, tidak digandakan, tidak digabungkan dengan perkataan lain. Kata tunggal sih satu-satunya. Contoh satu suku kata, you, am, wang, draft, screw, straw. Dua suku kata, aku, a satu, ku dua. Ais, usang, angka, ombak. Tiga suku kata, cuaca, ziarah, uria, mulia, tempua. 4 suku kata, keluarga, sementara, bat. Jadi kalau kita lihat, kata tunggal ini perkataan yang tiada imbuhan, tidak digandakan, tidak ditambah dengan perkataan lain. Satu-satunya sahaja. Baik, ayat tunggal ini sangat mudah. Yang kedua kata mazmuk. Nah, kata mazmuk ini ialah proses merangkaikan dua kata dasar atau lebih yang membawa makna yang khusus. Jadi kata tunggal itu, kata dasar itu digabungkan dengan perkataan yang lain. Oke, dirangkaikan dengan kata yang lain. Maknanya ditambah perkataan lah. Jadi dia akan membawa makna yang khusus. Kata mazmuk dieja terpisah, tetapi bertindak sebagai satu unit. Baik, kata mazmuk itu mesti dieja secara terpisah. Yaitu kata mazmuk tidak boleh menerima sebarang penyisipan unsur lain. Jadi, terdapat beberapa kategori kata mazmuk. Yang satu, kata mazmuk rangkai kata bebas. Contoh, jam tangan. Yang juga maksudkan kata mazmuk tadi, jam. Jam ini kata tunggal. Tangan ini pun kata tunggal. Jadi digabungkan, jam tangan. Jadi membawa maksud yang lain sudah. Dua perkataan ini digabungkan. Inilah yang dimaksudkan dengan kata mazmuk. Contoh, nasi minyak. Satu perkataan nasi, satu minyak. Ya, nasi itu kita paham lah, nasi kan minyak itu minyak. Tapi kalau digabungkan, nasi minyak membawa maksud yang lain sudah ada, sudah maksudnya yang khusus. Jadi nasi minyak. Tengok dua perkataan kata tunggal ini digabungkan jadi satu, itulah yang dikatakan kata mazmuk. Tapi ini bebas. Yang iktisas khusus ini contohnya garis pusat. Ada istilah. Iktisas, maafkan Cikgu, bukan iktisas, istilah khusus. Garis pusat. Ini istilah untuk matematik. Kertas kerja, cari gali. Ini istilah untuk geografi. Kan? Garis pusat. Garis ini membawa maksud yang lain, pusat ini pun membawa maksud yang lain. Kedua-dua kata tunggal ini membawa maksud yang lain. Setelah digabungkan jadi kata mazmuk, dia menjadi satu istilah yang khusus. Kata mazmuk kiasan, contohnya kaki, ayam. Oke, kaki kita paham kaki lah, ayam pun yang ayam yang kita goreng itu. Kan? Tapi dua perkataan ini kalau digabungkan menjadi ayat mazmuk, kata mazmuk, dia akan membawa maksud yang lain. Pilih kasih, duit kopi. Oke? Inilah kata mazmuk. Oke? Jadi tadi Cikgu sebut kata mazmuk itu mesti dieja secara terpisah. Tapi ada pengecualian untuk 15 kata mazmuk yang sudah mantap penggunaannya. Yang ini. Setia, usaha. Ada dua dua kata, setia dan usaha. Jadi digabungkan jadi setia, usaha. Tadi Cikgu sebut kata mazmuk eja terpisah. Tapi kalau yang ini, kata mazmuk yang sudah mantap ini, kena eja secara bergabung.
Setiausaha, Suruhanjaya, Pesuruhjaya. Tanda tangan, beritahu, kaki tangan, kerjasama, tanggung jawab, warga negara, bumi putra, jabatan kuasa, olahraga, sukarela, matahari, antara bangsa. 15. Yang sudah mantap dan perlu dieja secara bercantum. Penggandaan kata mazmuk. Kata mazmuk ini boleh digandakan. Tapi tengok cara penggandaannya. Yang pertama, penggandaan unsur pertama saja. Oke, contohnya alat tulis. Tidak boleh tulis alat tulis. Jadi unsur yang pertama ini, alat ini sahaja yang digandakan. Alat tulis. Gambar raja. Jangan tulis gambar raja. Tidak boleh. Unsur pertamanya sahaja gambar raja. Balai raya. Kapal terbang. Seterusnya ini ya. Penggandaan kata mazmuk mantap. Ini mesti kedua-duanya. Contoh. Pesuruhjaya. Bukan pesuruh jaya. Tidak boleh ya. Kalau yang sudah mantap mesti digandakan sepenuhnya. Jangan pesuruh jaya. Pesuruh jaya. Warga negara. Tanda tangan. Jabatan kuasa. Setiausaha. Bukan setia usaha. Bukan jawatan kuasa. Tapi jawatan kuasa. Pengimbuhan kata mazmuk. Kata mazmuk yang menerima imbuhan awalan dan akhiran, ejanya tetap terpisah. Bercampur aduk. Ada imbuhan ber sini kan, awalan. Yang di ujung tiada. Jadi dia dieja secara terpisah. Mengambil alih. Ada imbuhan men sini. Masih dieja. Imbuhan awalan. Masih dieja secara terpisah. Daya serapan. Daya serap. Serapan. Ada imbuhan akhiran an. Jadi dia masih dieja secara terpisah. Tapi kalau imbuhan apitan, ejaannya dieja secara bercantum. Contohnya campur aduk. Ini kata mazmuk, dia menerima imbuhan men, awalan men dan akhiran kan, mencampurkan. Jadi kedua-dua ini mesti dieja secara bergabung. Kedua ambil alih, pengambil alihan. Jadi peng dengan imbuhan an, awalan dan akhiran. Jadi ini apitan. Jadi imbuhannya, ejaannya akan dieja secara bergabung. Tapi ada pengecualian. Terdapat perkataan yang bukan kata mazmuk tetapi secara lazimnya dieja bercantum. Contohnya kata nama, pribadi, peribahasa, perikemanusiaan, dini hari, hulu balang. Adjektif, sukacita, dukacita. Kata seni nama, kepada, daripada. Ini bukan kata mazmuk, ini ini kata sendi, kata hubung. Apabila, barangkali, manakala, ini bukan kata mazmuk, tapi dieja secara bergabung barang dan kali, kata hubung. Kata tanya, bagai dan mana, digabungkan bagaimana. Ini bukan kata mazmuk, tapi ini kata tanya yang digabungkan. Oke, bentuknya sama seperti dengan kata mazmuk. Baiklah, kita sampai di sini sahaja. Juga akan bagi latihan dalam bentuk kuis. Nanti semua pelajar tekan link yang cikgu bagi di dalam grup dan jawab kuis yang cikgu berikan itu. Jadi nanti kelas yang seterusnya kita akan belajar kata terbitan dan kata ganda. Baiklah, semoga semua pelajar boleh paham dan jangan lupa buat latihan pengukuhan dalam bentuk kuis yang cikgu berikan. Jumpa lagi.